Hi guys, welcome back to my kitchen. So, untuk video kali ni, aku nak tunjukkan korang macam mana buat laksa cara aku yang mudah, pekat dan semestinya sedap. So, korang tengok sampai habis macam mana aku buat laksa ni, okay? Okey, mula-mula sekali korang menggunakan pressure cooker. So, untuk membuat laksa ni lebih mudah hidup korang kalau menggunakan pressure cooker. Like, korang akan membuat laksa ni like tiap-tiap minggu sebab senang sangat kalau guna pressure cooker ni. So, mula-mula sekali korang ambilkan ikan kembung. Lepas tu letakkan dalam pressure cooker ni. Korang setkan around like 40 minutes or 30 minutes dah okey dah. So, it depends on the amount of korang punya ikan. So, korang biarkan dulu ikan tu. Lepas tu bila dah siap ikan tu, korang angkat dan juga korang blendkan dia. Yes, korang terus blendkan dia. Korang tak payah susah nak fikir untuk asingkan tulang dia ke apa ke, tak perlu. So korang just perlu masukkan dalam blender dan korang blendkan semua sekali. Selepas itu korang memerlukan cili. Aku gunakan cili padi dan juga cili merah. So cili ni depends kepada korang punya tahap kepedasan yang korang nak. Selepas tu aku letakkan 1 biji bawang besar dan juga beberapa ulas bawang putih. Dan semua ni sekalipun korang blendkan juga. Dah siap blend tu, korang masukkan terus sahaja ke dalam kuali korang. Lepas tu letakkan sedikit air supaya dia tak terlalu pekat dan terus masukkan bahan blend ikan tadi tu. So korang yang blend-blend tu korang just masukkan terus di dalam kuali korang. Mudah sangat kan? So lepas tu korang proceed letakkan lengkuas dan juga bunga kantan. Dan ini merupakan tips macam mana korang nak memekatkan kuah laksa korang. So korang ambil mana-mana tin sardin, apa-apa jenama pun tak kisah. So korang ambil dan korang blend dan korang masukkan ke dalam kuah laksa tersebut. Ini akan membantu kuah laksa korang sangat pekat dan juga lebih sedap. So ini adalah favourite part aku, which is letak daun kesom. Aku sangat-sangat suka daun kesom ni, so aku letak extra. So it depends on korang. Kalau korang tak suka sangat, korang letaklah sikit. Tapi aku memang gila daun kesom ni, so aku letaklah extra. And then korang letakkan sedikit air supaya dia tak terlalu pekat sangat. Dan letakkan asam keping dan perasakan dengan Maggi cukup rasa. So korang rasa-rasakan dia sampailah korang jumpa satu taste yang berkenan dekat lidah korang. Lepas tu dah siap dah kuah laksa korang. Ya Allah, mudahnya. So korang bolehlah pergi dapur sekarang, keluarkan ikan kembung korang, defrost first and then dah boleh start buat laksa. Lepas tu siap.